Kalau kita tengok Raja Ali Haji punya kamus kitab pengetahuan bahasa juga kalau untuk kata bebas sebagainya beliau juga menggunakan kebebasan itu wujud tetapi bukan alasan untuk melanggar hukum agama dan peratur, peraturan tradisi ya sehingga mengganggu ketenteraman awam. Jadi Raja Al-Haji ni dia ulama dalam masa sama dia seorang linguis, leksikonografer. Jadi beliau menyarankan maksud-maksud perkataan tertentu itu. Tetapi sangat menarik sekiranya kita membaca kitab pengetahuan bahasa, contoh-contoh yang dibawakan uh, yang negatif kebanyakannya akan digunakan dikaitkan dengan raja ataupun sultan ya uh, oleh Raja Ali Haji dan beliau mungkin beliau sendiri adalah seorang aristokrat seorang bangsawan maka beliau boleh terlepas dalam hal itu ya. Contohnya kalau contoh untuk kata jangak atau jahat tu beliau akan membawa contoh raja-raja uh, yang menindas dan cuai dan sebagainya. Jadi itu daripada kamus. Sekiranya kita melihat juga pada peribahasa kita ya peribahasa adalah merupakan satu komponen pendidikan orang Melayu pada waktu itu peribahasa sebenarnya uh, adalah mengandungi konsep-konsep yang kita tidak dapat jelaskan Uh, mungkin pada hari ini Dalam arti kata lain Mungkin konsep kita rasakan bahawa Oh hak asasi manusia ada ke dalam peribahasa Ada Sebab konsep yang empat itu yeah. Tunjang hak asasi manusia itu Memang ada dalam peribahasa Mungkin digunakan nama yang lain Istilah yang lain Perkataan yang lain sahaja yeah. Saya hanya mengambil peribahasa-peribahasa uh, Ataupun pepatah minang yang banyak Tetapi saya tidak akan membawa contoh semua Saya boleh kaitkan dengan banyak artikel Tetapi saya hanya akan membaca dua sahaja peribahasa yang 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 ada yang saya kira boleh dikaitkan dengan perkara 5 UDHR 1948 yang mengatakan bahawa tiada sesiapa pun boleh dikenakan seksaan atau layanan atau hukuman yang zalim tidak berperikemanusiaan atau menghinakan ia ditemukan dalam peribahasa gadang jangan malendo panjang jangan melindih yang bermaksud kalau menjadi orang memegang kekuasaan jangan berbuat sesuka hati peribahasa nan landai lan, batite nan cando bareh nan lama bandiek juga bermaksud pula bermaksud dilarang di dalam adat orang memperlakukan si lemah semahu-mahunya. Ini semua kalau kita perhatikan satu demi satu, kita akan dapat melihat bahawa pepatah Melayu memang banyak mengandungi hak asasi manusia ya. Kalau saudara pernah dengar peribahasa ini, saya kira peribahasa ini terkenal raja adil raja di Sanjong ya, raja zalim raja disanggah ya penterjemah yang menggunakan perkataan tidak menggunakan disanggah dia menggunakan raja adil raja disembah raja zalim raja dibenci sekadar begitu je kan benci je gitu kan jadi macam uh, tapi ada pula yang menggunakan sanggah penggunaan kata ini sangat penting kerana sanggah ini dia bukan sekadar benci bukan sekadar orang kata apa uh, benci melawan kemungkaran dalam hati tak dia dia melakukan dengan turun ke jalan raya sebagai contohnya ya melakukan dengan tangan ya dengan dengan perbuatan sebagai contoh sahaja itu juga dapat ditemukan dalam pantun Melayu ya pantun juga merupakan satu, salah satu muatan yang banyak dalam uh, yang mengandungi hak asasi manusia ya antara contoh uh, pantun yang saya boleh kira sebagai pantun yang berkait dengan hak asasi manusia khususnya kebebasan bersuara yang dikutip oleh Winstead dalam pantun Melayu ialah Sayang setongkol di celah dahan Tuan pukul dengan rotan Saya nak pukul dengan cakapan Turun ke, ke hilir petik remayung Buat sayur pagi hari Jangan disindir, jangan disayung Cakapan terang supaya herti Pokok ribut jabu berjabu Jatuh di badan habis berdebu Cakapan kias sebagai sembilu Pedihnya potong sampai hempedu Jadi orang Melayu Dia bukan sahaja menyarankan Ramai orang, orang Melayu ni uh, Berkias uh, Tak berani berterus terang Tapi dalam pantun Melayu ditemukan ada banyak... Mengatakan bahawa... Orang Melayu mesti bercakap terang Ya? Malahan... Pak Tenas FND... Arwah mengaitkan uh, bercakap terus terang ni kebebasan bersuara ni dengan menunjukkan negeri yang berkat negeri yang bertuah dikaitkan begitu sifat jantan gagah berani bersikap tegas muka belakang adat berjalan bertuah negeri bercakap bebas tiada mengekang cakaplah apa saja ha, ti, uh, tiada mengekang menun, dia disandarkan kepada negeri yang bertuah maka saudara-saudara kita lihat bahawa sekiranya kita menggunakan uh, adat timur pemalahan sukar untuk kita mengaitkan bahawa hak asasi manusia itu tidak sejagat ya secukupnya Baik, saya ingin masuk kepada satu lagi bahagian iaitu saya ingin memperkenalkan apa yang dikatakan hak asasi manusia telah pun wujud sejak zaman talang tua. Kita ada saudara Nasha di belakang yang mungkin lebih fas uh, membaca Sanskrit. Saya rasa agaknya satu-satunya orang Malaysia, kan golongan -gul orang Melayu kan tak setara lah pula kan. Orang Malaysia yang masih boleh membaca Sanskrit sehingga uh, pada hari ini. Jadi prasasti Talang Tua ini, saudara boleh google, saya buat powerpoint tapi susah balik google lah gitu kan. Masih ada di Jakarta dan dia diperkenalkan oleh Raja Sriwijaya, ya, Sriwijaya Nasa pada 23 Mac 684 Masihi. Di dalam prasasti Talang Tua ini, dia sangat panjang dan saya pun tak boleh baca Sanskrit, saya boleh baca terjemahannya sahaja. Ada ditekankan tiga perkara, tiga prinsip yang saya kira merupakan asas kepada hak asasi manusia tradisional orang Melayu. Ya. Kita ada hak asasi manusia moden yang pada tahun 1948 tapi ada juga yang tradisional yang orang Melayu pernah lakukan ya Jaya Nasa sebagai dikri diraja dalam prasasti Talang Tua itu sebut mengatakan bahawa asas pertama ialah mesti bersaudara dan bersahabat ya tercermin pada gesaan Sri Jaya Nasa kebaikan buat semua makhluk contoh Sri Jaya Nasa juga mendoakan mengharapkan manusia berbaik hidup rukun yang lahir fikiran bodi dan persahabatan dari tiga ratna dan semoga mereka tidak terpisah dari tiga ratna itu ya dan kata Jaya Nasa, mutu hidup yang sebenar adalah dengan murah hati, taat pada peraturan dan sabar. Semoga dalam diri mereka terbit tenaga dan kerajinan. Apa yang kita dapat dalam prasasti talang tua ini sebenarnya adalah pengaruh daripada agama Buddha pada waktu itu. Dan ia sebenarnya adalah berkait dengan undang-undang moral ataupun moral laws yang ada dalam komponen agama Buddha. Kalau kita baca isi prasasti tersebut, ia menolak keganasan dan sebagainya. Dan diungkapkan kebahagiaan berulang kali. Ini menyerlahkan apa yang dinamakan konsep ahimsa ya, dalam Buddha. Kalau ada orang-orang Buddha mungkin, mungkin boleh tolong betulkan. Dan uh, konsep ahimsa ini uh, sering dikaitkan dengan uh, perbezaan sosial. Ya. Jadi kita mesti ingat bahawa dalam konsep ahimsa Buddha ini, manusia diiktiraf memiliki perbezaan sosial. Betul, manusia ada social distinction. Akan tetapi uh, perbezaan ini tidak boleh dieksploitasi dan ini ditekankan oleh ajaran Buddha. Yang ini terdapat dalam talang tua. Akan tetapi pada saya apa yang paling menarik pada talang tua ini ialah kalau saudara baca proses talang tua ni permulaannya dia akan cerita pasal Sri Jayanasa ni membuat kebun, membuat dusun. Dan dusun ini ditanam ditanam dengan pelbagai jenis buah-buahan. Jadi saudara boleh bayangkan apa sahaja buah-buahan di alam Melayu ni ada dalam dusun Sri Jaynasa ni ya ada durian ada rambutan pulasan kelapa dan sebagainya dan kata Sri Jaynasa siapa nak makan makanlah semua makhluk ya orang lalu orang datang dan sebagainya dan hamba semuanya boleh makan ini sebenarnya merupakan kesedaran kepada akses kepada makanan dan ini ditekankan dalam gagasan hak asasi manusia moden iaitu artikel 25 UDHR 1948 everyone has the right to a standard of living adequate for the health and well-being of himself and of his family including food clothing housing medical care and necessary social services dalam artikel lain sri Jayanasa ni telah menyedari bahawa kewujudan, kewujudan golongan gelandangan dia dah buat kitchen dah Ha, untuk orang datang makan ya. Ini memang diiktiraf ya. Dan uh, food, rights for food ini Rights to food ini uh, Malahan ada secara spesifik dalam satu covenant khusus Iaitu International Covenant on Economic, Social and Cultural Rights Yang telah pun ditandatangani oleh 160 buah negara ya. Sebuah lagi prasasti yang menonjol ya, Tapi lebih lebih terkemudian ialah prasasti Pagaruyong ya, Iaitu pada tahun 1356 Masihi Jadi antara 684 Masihi sampai 1356 Masihi itu Maknanya orang Melayu sudah kenal hak-hak asasi dan lebih advance kalau diambil kira daripada orang-orang yang ada di barat yang pada waktu itu mengalami zaman kegelapan ya yeah? dan uh, Prasasti pagar uyung satu ini banyak mengambil bahagian daripada konsep kamaniyamah ha undang-undang kama ini buddha juga ya yeah? iaitu etika dan moral baik sebaik sahaja agama buddha mengalami kemerosotan maka digantikan dengan agama islam uh, saya tidak ingin berhujah bilakah islam masuk adakah batu bersurat terengganu uh, satu rujukan yang valid ataupun tidak saya tidak mau masuk ke situ ya uh, akan tetapi seperti yang telah nyatakan bahawa islam adalah agama yang mementingkan keadilan sosial dan hak asasi manusia betul makanya kita menyangkakan bahawa apabila ber, datangnya islam akan berlakulah revolusi pemikiran pada orang-orang Melayu, ini hujah yang sering digunakan oleh sarjana-sarjana Mahaguru, Mahaguru Besar yang saudara kenal, yang mengatakan bahawa ini membawa revolusi kepada pemikiran. Akan tetapi, apabila kita membaca kisah pelayaran Abdullah Abdul Kadir Munshi, kita akan dapati bahawa ini tidak berlaku, saudara-saudara, kerana. Pada kisah pelayaran Musyi Abdullah ini kita akan lihat bagaimana berlakunya perang saudara, pelacuran dan perhambaan ya ketika tahun 18 uh, 18 uh, 18 sebagainya ya. Dan orang Melayu ni bukan sahaja um, uh, diperhambakan tapi menyanggup jadi hamba ya. Kalau mereka tak dapat bayar hutang, mereka pergi tawarkan diri kepada mana-mana bangsawan, jadikanlah saya hamba supaya saya tak perlu bayar hutang. Sampai seumur hidup jadi hamba makan tanggung juga mereka yang melakukan jenayah ya nak membunuh sesiapa memperkosa sesiapa maka bila nak dihukum oleh raja dia akan cakap cop raja saya jadi hamba kamu jadi tak payah dihukum jadi raja dapat oh satu lagi hamba seronok maka dia ambil hamba tu dia kata kau pergi petik buah kelapa contohnya di kebun mana-mana tapi dia kerana dia ni penjenayah dia biasa rogol orang dia masuk kebun dia bukan kerja petik kelapa dia merogol orang lagi ya inilah yang kita tengok dalam filem-filem Piramli yang ada kita heran tengok kenapa banyak sangat filem filem perempuan kena angkut letak belakang badan belakang uh, apa uh, kaki dia bergoyang-goyang itu kan apa yang berlaku sebab ini ini cerminan yang seperti yang ada ketika dalam kisah pelayaran Abdullah dan beliau juga mencatat corruption ya Rasuah uh, menjadi sangat-sangat uh, endemik pada waktu itu dan sangat-sangat uh, menyedihkan perkara tersebut uh, masih lagi berlangsung. Ya. Dan saya usian Al-Atas 1968, saya pun Al-Atas juga, Al Atasian juga maksud saya, telah merujuk kepada kisah pelayanan Musyi Abdullah ini sebab, kepada gejala feudalisme. Ya, baru ni saya pergi uh, sebuah gereja di Seremban. Uh, bila saya bentangkan tentang hak asasi manusia dan sebagainya ada seorang padri perempuan angkat tangan bangun dia kata dia sangat kecewa kenapa dia kata sebab uh, ada, tak ramai orang Melayu ada di situ saya salah seorang Melayu yang yang bercakap bukan hadir gereja untuk dengar ya. Berkutub, saya, saya bagi kutubah kepada padri um, padri dengar padri tanya saya Padi kata kenapa orang Melayu kata orang Islam tadi you kata Islam ada keadilan sosial hak asasi manusia kenapa tidak membantah gejala-gejala uh, hak asasi manusia yang ada dan memilih untuk membantah gejala, pencabulan hak asasi manusia yang tertentu sahaja. Eh saya menjawab ialah salah satunya ialah kerana fidelisma yang memang berakar dalam orang-orang uh, Melayu dan ini boleh saudara baca dalam tulisan banyak tulisan yang ada termasuklah tulisan uh, almarhum Profesor Said Husin Alatas. Fidelisma ini membantu saudara-saudara pencabulan hak asasi manusia. Ton Perak sebagai contoh kalau saudara baca sejarah Melayu hikayat Hang Tuah yang versi uh, versi panjang ya, yeah? versi penuh. Dia ni naik pangkat daripada penghulu Kelang jadi bendahara sebab dia mengabaikan satu aduan oleh orang asli, orang Sakai dalam dalam setengah uh, riwayat ya, yeah? uh, versi. Jadi bila dia abaikan itu, raja kata oh, pandai dia abaikan. Itu kan macam dia tak dengar, dia tak akur. Maka naik pangkat mai jadi bendahara. Karena pandai dia mengelak Uh, aduan rungutan awam tu dia dinaikkan pangkat jadi uh, perdana menteri. Oh. Jadi ini ini merupakan sesuatu yang yang sangat menyedihkan ya. Pernah saya bentangkan fakta ini uh, di Isu Alam Tambaran Melayu pada satu waktu dahulu. Uh, orang tu tanya dengan saya, mana saya baca hikayat Hang tak ada pun. Saya baca sejarah Melayu tak ada pun. Saya tanya saudara baca hikayat Hang tahun bila punya? Cetakan mana? Saya baca cetakan mana? Saudara baca cetakan mana? Ya, kalau kita baca yang penuh, saudara akan dapati contohnya hikayat Hang Tua. Ya, dalam hikayat Hang Tua, Hang Tua minum arak paling kurang sembilan kali. Ya, paling kurang sembilan kali. Tak ada taubat, lepas tu dia dah pergi haji. Ya, jadi, uh, tak usahlah membangga-banggakan uh, dalam arti kata lain, kita mesti melihat secara kritikal. Perkara kedua yang menjadikan uh, gencatan ya daripada prasasti Talang Tua tadi kita kita heran tengok macam mana orang Melayu boleh menolak hak asasi manusia ni orang orang yang ada di Malaysia ni sebab salah satunya ialah gejala Islam Parameswara. Apa yang saya namakan gejala Islam Parameswara? Gejala Islam Parameswara ini ialah sebenarnya para, bukan Parameswara yang memeluk Islam pada waktu itu ialah raja kecil besar. Tapi kalau kita lihat dalam sejarah Melayu selalatu salatin raja kecil besar memeluk Islam bagaimana? Saudara Baca buku teks. Belajar tak sejarah Melayu? Tak belajar. Um, ambil sains ya? ni. Dalam uh, sejarah Melayu tersebut... Raja kecil besar memeluk Islam. Sebelum dia memeluk Islam tersebut... Dia bermimpi Rasulullah datang. Dia uh, buka seluar dia. Dia tengok. Dia dah sunat. Dia dah dikatankan. Tak tahu siapa katankan. Dia dah dikatankan. Maka dalam mimpi tersebut... dikatakan bahawa nanti... Pagi nanti akan ada orang sampai pagi ke tengah hari ke hari ni ada orang sampai dia sembahyang orang dia rupa sekian-sekian maka ikutlah dia ya maka bila dia bangun ya bila dia uh, dia bangun dia cerita pada bendahara bendahara tak percaya dia kata mana ada benda macam ni dia buka seluar tunjuk kat bendahara bendahara baru percaya oh okey interesting gitu kan maka kita pergi ke pantai kita tunggu betul ke tak supaya dalam mimpi tersebut sebab dia dah mimpi nabi saudara jangan buat main ya mimpi nabi sebab orang Melayu kalau mimpi nabi memang cair Ya, saya saya tanya padri di Seremban sebut ada tak padri claim mimpi Jesus contohnya kan? Kata, ada juga dia kata oh sama jugalah gitu kan gejala yang sama. Gagi Jadi 25 minit. Islam para terima kasih. Islam para Miswara ini Said Abdul Aziz tiba di Pantai Melaka dari Jeddah, gegak gempita Melaka sebab orang tengok dia buat apa ni tunduk bangkit tonggang bangkit tongging tonggit kan. Rupanya dia sembahyang. Jadi saya dalam hati bila saya baca ketika saya umur 15 tahun dulu, saya kata, kenapa dia nak semayang dekat pantai? Kenapa tak semayang dekat kapal dia? Ya? Selama ni dia belayar kenapa elok je tak perlu pun turun kat bawah pun nak sembahyang kan? kenapa dia nak sembahyang kat bawah kan tapi telah berlaku dalam sejarah Melayu beliau telah sembahyang di pantai dan sebaik sahaja beliau uh, dilihat bersembahyang raja kata inilah yang dalam mimpi aku ni maka segala orang besar-besar semuanya masuk Islam sekalian isteri negeri lelaki perempuan tua muda kecil besar sekalian masuk Islam dititahkan baginda maknanya kata okey masuk Islam aku nak masuk Islam ni join kan. Maka raja pun bergurulah pada mahdum iaitu Said Abdul Aziz akan tertib sembahyang. Maknanya raja masuk Islam semua ikut masuk Islam. Dia tak tahu apa benda dia ikut macam okey raja masuk aku masuk. Keduanya benda yang di, yang dia lakukan selepas dia masuk Islam ialah belajar sembahyang. Sebab itulah kita tengok orang Islam di masjid umur 70 masih lagi belajar sembahyang. Tentang sembahyang. Tak selesai lagi isu semayang. Umur 70, 80 masih lagi belajar benda tu Dan sangat menyedihkan kerana Islam yang tiba di alam Melayu ini Ialah Islam legalistik. Islam hukum. Islam fiqah. Berbanding dengan Islam Quranic inspired yang saya sebutkan tadi. Sepatutnya, apa yang berlaku ialah bila Said Mahdum apa Said Abdul Aziz sebut raja kecil besar nak masuk Islam, patutnya Said uh, raja kecil besar ini dia tawarkan apa? Dia kata mainlah aku ajar akidah dulu. Itulah usuluddin kan, perkara usul dalam agama. Kemudian diajar ihsan, mungkin akhlak dan sebagainya. Sebab bila kita tidak menekankan benda ni, ini yang jadi. Saya ingin bawa satu contoh, pernah saya pergi satu kampung, saya tak tak payah sebut negeri dia, kan nanti nampak macam teruk sangat negeri tu. Saya cari surau. Suraunya berkunci, saya dengan mak saya Sampai kat satu surau tu, saya tengok surau tu, okey. Bolehlah masuk, pagar dia buka. Saya pun ambil semayang, nak saya semayang. Saya tengok ada poster-poster, bahaya syiah dan sebagainya. Okey, fine. Lantak kau lah, aku semayang. Lepas semayang, saya toleh sebab ada bunyi air. Saya ingatkan mak saya, banyaknya air bunyi, bertakung-takung kan. Dia buat apa? Bila saya toleh, saya tengok ada tiga orang perempuan tidak berbaju, topless maksudnya, uh, menadah air di baldi. Saya macam, di surau ni, kan? Apa yang berlaku? Bila saya siasat rupanya mereka Islam, hmm. Islam liberal kot. Itu kan <laughs> sebab ada topless gitu kan. Um rupanya orang asal, orang asli yang telah diislamkan dan saya tak fikir mereka dia, dia ada cukup kesedaran sebab yang diajarkan ialah mungkin sembahyang dulu ke. Sedangkan ada banyak perkara-perkara lain yang tentang pelajaran budaya yang mungkin perlu diajar sebelum dari itu ya. Ini sangatlah menyedihkan inilah yang berlaku Islam Parameswara. Islam Parameswara ini ditandakan oleh antaranya ialah pada Hang Tuah sebagai ikon orang Melayu ya. Hang Tuah ni diketahui mengetahui 12 buah bahasa. Tapi tak ada satu pun bahasa tersebut dia ambil wacana falsafah-falsafah besar daripada Greek ke China ke India ke dia tulis buku ke dia kerja pergi berperang je. Kan? Dan kita tahu dia, dia boleh berbahasa 12 bahasa gitu je. Kita tak tahu tahap tak macam mana dia berbahasa ya. Dan sultan pula ya, ketika kerana beriman Islam Parameswara ni, dia boleh belajar dengan guru tasawuf dia Maulana Yusof petang, malam dia boleh pergi berzina dengan isteri Tun Biajid. Ya. Jadi ini sesuatu yang sangat aneh kerana inilah yang, yang ditekankan dalam Islam para Mesuara Tanpa saya menafikan bahawa ada beberapa exception contohnya pada zaman Sultan Alauddin Riayat Shah ya, dan juga um, dalam kitab Bustanus Salatin ini menekankan 10 kualiti raja dan sebagainya akan tetapi kita mesti mengingat bahawa ini adalah hal yang sangat terpencil. Saudara dan saudari sekalian inilah yang diwarisi oleh umat Islam hari ini. Ya. Malahan baru-baru ini ketika seminar saya sebutkan ya seminar penyelidikan manuskrip alam Melayu sumbangan dan peranan mufti dalam kegemilangan tamadun alam Melayu pada tahun 2015 salah seorang mufti di Malaysia ini telah pun membentangkan sebuah kertas kerja yang saya bacakan sedikit ya begini sultan adalah bayangan Allah di atas permukaan bumi. Sultan yang dimaksudkan bukan sultan sekarang, sultan yang dulu. Eh. Berlindung kepadanya semua hambanya yang dizalimi kerana dia memetik daripada asuyuti. Jika dia bertaubat adil akan mendapat pahala dan wajib ke atas rakyat bersyukur. Jika dia bertaubat adil akan dapat pahala wajib ke atas rakyat bersyukur. Jika dia jahat dan zalim akan mendapat pahala dan wajib ke atas rakyat bersabar. Maksudnya raja zalim pun dapat pahala, raja adil pun dapat pahala. Kalau zalim kita sabar je. Kalau dia adil kita syukur macam tu. Jadi ini dibentangkan oleh seorang mufti ketika seminar mufti baru-baru ini. Yang saya katakan bahawa oh patutlah hak asasi manusia di di alam Melayu ni teruk sangat sebab agamawan sendiri mengatakan bahawa sabar ajalah. Saya so, tahu orang Melayu selalu kata sabar ajalah Ihsan gitu kan. Um, jadi Saudara-saudara, di manakah turning pointnya? Iaitu ketika kanun Pahang. Sultan Ketika zaman Sultan Abdul Ghaffar Mujidin Shah, beliau telah mengubah kanun Pahang. Kanun Pahang ini telah membuang banyak apa ni elemen-elemen adat dalam kanun Pahang ini. Jadi saya sebutkan tadi pasal peribahasa dan sebagainya kan. Jadi kat mana hilangnya kan? Bermula pada kanun Pahang. Bila kan sampai pada kanun Pahang, ia telah terhakis dan tugas-tugas agamawan telah diberikan telah di, diberikan dengan dengan sangat besar. Sekarang fahamlah kita bahawa fidelisma dan juga gejala ulama su ini ulama yang yang jahat ini kan orang kata uh, saya menyalahkan ulama pula je. Saya bercakap tadi Gusdur saya hujuk ulama mestilah mengambil kira bahawa ada ulama yang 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 tidak tidak memihak kepada keadilan ya, khususnya keadilan sosial. Saudara-saudara, ketika Malaya uh, ketika Malaya menerima uh, kemerdekaan ya, 1957. 57 20. dan dan kemudian uh, Malaya pada waktu itu menyertai United Nations ya. Pertama kali pada hari Selasa 17 September 1957 pukul 3 petang Tuan Dr Ismail telah berucap pertama kali sebagai mewakili Malaya ya Malaysia. Dan beliau telah berjanji untuk menjaga semangat setia kawan dan bekerjasama, saling membantu dan menghormati hak tanpa perlu membangkitkan perbezaan agama, ras dan keyakinan. Malahan Seri Paduka Baginda Yang Agung Agong ketika itu telah mengatakan bahawa negara ini akan bersama-sama ya menyertai tetapi ya apa sahaja yang dilakukan oleh United Nation akan tetapi saudara-saudara itu tahun 1957 tahun 2015 Commissioner Human Rights ya yang baru Zain Raad Al-Hussein telah menegur Malaysia tentang rekod hak asasi manusia khususnya tentang penurusan dan penggubalan undang-undang draconian Prevention of Terrorism Act Kota ya dan di situ, Commissioner of Human Rights ini mengatakan bahawa silencing dissent does not nurture social stability, but an open democratic space does. Caitaling the legitimate exercise of human rights in the name of fighting terrorism has been shown time and again to backfire and to only lead to festering discontent and strong sense of injustice. Ada banyak lagi boleh terangkan tentang rekod hak asasi manusia tentang kebebasan beragama dan sebagainya akan tetapi saya ingin mengambil satu saja contoh yang lain iaitu yang berkait dengan politik yang saya namakan rejim yang bukan saya namakan oleh sajana sains politik menamakan rejim hybrid ya. orang yang pertama yang mungkin um, mem, mem, memperkenalkan rejim hybrid ini adalah Steven Levitsky dan uh, Lucan Ewe ya, uh, dalam sebuah makalah jurnal pada tahun 2002 apakah itu rejim hybrid rejim hybrid ini adalah satu satu kacukan iaitu dia kacuk demokrasi dengan authoritarianism. Ya. Jadi makanya orang menyangka bahawa ini macam demokrasi. Jadi ada orang yang rasa bertanding dia boleh menang. Dia perasan mesti boleh menang. Kan? Dia mesti akan selepas ni tukar kerajaan dan sekian-sekian. Rapat umum memang ramai. Dengan ceramah ramai kan. Kita tengok macam di Singapura kan. Jadi sekali 83, 80 apa? 89 ya. Apa yang berlaku ialah gejala di mana rakyat ya, dalam rejim hybrid ini telah dikuasai oleh fikiran yang feudalism tadi dan juga dalam konteks Malaysia juga ada agamawan yang tidak memihak. yang apa yang berlaku ialah authoritarianism ini adalah satu uh, satu dipakejkan sebagai demokrasi olok-olok sebab ada banyak undang-undang yang akan mengawal dan mencegah ya uh, dan ini untuk makluman saudara-saudara bukan sahaja terma ini bukan sahaja digunakan oleh dua sarjana yang saya sebutkan tapi tapi digunakan oleh banyak lagi sarjana yang lain sejak tahun 2002 tersebut malahan pada tahun 2007 peguam negara bekas peguam negara sorry bukan peguam negara sekarang pula tak Tan Sri Abu Talib Osman dalam satu ucapannya yang mengatakan bahawa segala sudah tiba masanya sejak 50 tahun merdeka masanya tiba-tiba untuk Malaysia melihat semula perjalanan sistem demokrasinya khusus melibatkan pilihan raya ia harus dilakukan melalui dialog dan forum awam kerana uh, melihat kerana beliau Abu Talib melihat ada banyak ketidakadilan dalam pihak raya berlaku sehingga menjejaskan keadilan dan kesetaraan yang ditekankan dalam sistem dari rakyat untuk rakyat ini. Suhakam malah dalam rumusannya mengatakan bahawa ada banyak ciri-ciri penting yang menunjangi kompetitif authoritarianism dalam sistem demokrasi ini akan tetapi saranan-saranan Suhakam ini jatuh ke telinga yang pekak. Dan saudara-saudara, siapakah bapa kepada yang yang mem, yang melakukan rejim hybrid ini ya? Tidak lain tidak bukan ialah Tuan Dr Mahathir yang kalau kita merujuk kepada satu satu uh, transkrip ya yang ditulis oleh Ahmad Muhtar Haji Ahmad dalam buku beliau bertajuk Amno 1946 Siapa Belot satu perenggan saya baca ini Tokoh Abdul Rahman versus Mahathir ya. Sekarang Mahathir versus Najib. Tapi kita tengok di Tunku Mahathir versus Mahathir. Apa kata Tunku Abdul Rahman tentang Datu, Tun Dr. Mahathir? Ya? Ingat ketika itu tak ada Facebook, beliau tak ada blog, beliau tak ada Twitter. Ya? Tapi Tunku Abdul Rahman pada waktu itu berusia 85 tahun. Hampir sama ya, dengan uh, situasi sekarang. Ini kata Tunku Abdul Rahman. Jadi kita nak guna ISA melawankan seteru-seteru kita. Bukan hendak lawan dengan orang-orang politik. Bagian politik memanglah yang boleh menentang kita. Tentu maki, tentu marah kita tiap-tiap satu perkara yang kita buat tentu tak betul pada dia. Pada Mahathir lah ya. Tapi tak boleh gunakan ISA menangkapkan dia. Tutupkan mulut dia. Kalau kita buat begitu, apa maknanya kita ada pembangkang? Pembangkang dilantik oleh rakyat jelata menurut demokrasi. Bukan kita boleh tahan sekarang ni. Habis ditahan orang itu semua. Sampaikan ada parlimen, siapa tak berani cakap. Parlimen, ada dalam parlimen tapi tak berani cakap. Jadi kita tak mahu keadaan yang sedemikian. Kita mahu Malaysia menjadi satu negeri yang dapat kita dan anak pinak cucu-cicit kita menumpang sampai akhir zaman. Sama kan ayatnya kan? Lebih kurang. Ini Malaysia yang kita kehendaki. Jadi ini yang saya naik takut. Bimbang saya dah tua. Umur 85 tahun dah. Ada penyakit. Kerana ini bila-bila masa saya meninggal dunia. Tak tahu. Tapi inilah tujuan saya selagi saya ada hayat. Saya lawan untuk kembali-balik apa nama demokrasi dari negeri kita ini. Yang kita tengok ini bukan pemerintahan yang demokrasi. Bahkan pemerintahan yang sangat zalim. Yang merosakkan nama kita di luar dan dalam negeri ini. Dan panjang lagi. Transkrip wawancara dengan Tunku Abdul Rahman ini. Jadi saudara-saudari. Kata saya tadi ada banyak hal yang, yang rekod hak asasi manusia yang sangat buruk. Sampah saya mengenafikan bahawa ada banyak juga rekod hak asasi manusia kita yang baik, ya. Tapi tidak disebutkan di sini kerana tidak cukup masa dan ruang, ya. Jadi uh, kita highlight yang uh, yang kurang baik supaya dapat dibetulkan keadaan ini, ya. Jadi saudara-saudara Inilah yang berlaku dalam keadaan uh, kita hari ini. Uh, sejak prasasi talang tua sehingga ke era 2015 ini, kita dapat lihat bagaimana hak asasi manusia masih lagi sebuah perjalanan yang panjang dan marilah kita menggembling tenaga kerana ia adalah tugas semua orang uh, untuk melakukannya. Uh, sebelum saya mengakhiri apa yang dinamakan pidato ini, uh, pada 9 September 2006, uh, Perdana Menteri saya dan saudara telah berucap ya dalam satu conference yang dianjurkan oleh Suhakam ya. Beliau mengatakan bahawa uh, beliau menyanjung dan akan menegakkan artikel 27 UDHR 1948. Saudara-saudara, apakah artikel 27 1948? Artikel lima, uh, 27 berbunyi begini ya. Everyone has the right freely to participate in the cultural life of the community to enjoy the arts and to share in scientific advancement and its benefits macam kita buat di festival idea raya ni semua orang berhak ada hak untuk datang suara ini dan terlibat dan ikut berpartisipasi dalam benda kebudayaan program kebudayaan kemudian perenggan kedua artikel 27 mengatakan everyone has the right to the protection of the moral and material interests resulting from any scientific literary or artistic production of which he is the author dalam arti kata lain, saya, saudara, Ehsan, semua kita berhak untuk terlibat participate in cultural life dan juga kita boleh mengubah mencipta produk artistik produk seni kita sendiri saya tulis novel mungkin ada yang buat lagu menyanyi ada yang buat video apa sahaja buat teater kan to enjoy it to share it and the authorities cannot take away the right from us and must provide full protection tetapi saudara-saudara tujuh tahun kemudian daripada ucapan tersebut sebuah novel saya telah diharamkan dan pada 1 April 2015, empat lagi novel saya diharamkan Seperti yang telah disebutkan oleh Suara Ihsan tadi, menjadikan jumlahnya adalah lima Malangnya, buku-buku yang diharamkan tersebut, menurut saya, bukanlah karya-karya saya yang monumental. Jadi susah untuk saya menang Nobel Prize berdasarkan pengharaman lima buah buku itu. Dia minta dia buku 15-15 kot, atau buku-buku lain mungkin. Ini sebenarnya merupakan suatu yang satu gejala yang sangat menyedihkan dalam sebuah negara yang mengaku adalah sebuah negara demokrasi. Tapi kita kena ingat bahawa prosesnya adalah panjang sejak zaman prasasti Talang Tua lagi telah banyak berlaku tebusan dan memang akan ada banyak pihak yang akan hijack pengalaman ini. Apa yang kita lakukan ialah kita perlu bangkit sebagai individu dan juga masyarakat dan festival Idea Raya ini adalah salah satu contohnya. Itu adalah jawapan panjang saya kepada Ehsan kenapa saya kepada moderator tadi kenapa saya berada di Festival Idea Raya hari ini. Terima kasih. Terima kasih Dr. Faizal Musa. Saya Cuma nak cakap Tadi saya lihat uh, Dr. Faizal uh, belik setiap muka surat di situ. Sebenarnya dia telah bercakap setiap muka surat, setiap intipati muka surat itu tanpa uh, membaca secara verbatim. Maksudnya, 141 muka surat telah dibentangkan kepada saudara-saudara. Saya sangat uh, kagumlah dengan uh, Dr. Faizal, uh, Faizal Tarani. Jadi, um, saya rasa apa yang saya dapat daripada pembentangan tadi dan pidato tadi, saya rasa dia bagikan saya uh, macam... Uh, Inspirasi untuk hujah kerana kita selalu dengar uh, orang me menyangkal uh, hak asasi manusia dan ramai orang yang uh, bergerak dan bekerja dalam untuk menegakkan hak asasi manusia di Malaysia ini me me mendapat uh, bantahan dan cabaran yang sangat kuat, terutama dari uh, hujah relativis budaya dan, uh, dan dengan itu saya ucapkan terima kasih uh, banyak banyak uh, sekali lagi berikan tepukan kepada Dr Faisal Musa Faisal Terani.